Hari ini kita masuk pada rawatan Bat Nazri. Hmm. Masih lagi pada rawatan Bat Nazri pengalaman mausuf. Ya ni pengalaman penulis Syekh Syekhuna Syekh Abdul Syekh Ahmad Akshabandi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa. salamun ala ibadil ladzina istafa ma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. كل المؤمنين يغضون من أبصارهم ويحفظون فروجهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل وسلم عبد الجبار baru masuk cuba komen nama kawan kita yang dipanggil Allah taala hari ni Faisal Malik bin Muhammad kalau tak silap cuba cuba komen tulis nama dulu tu mudah Allah Subhanahu wa taala ampun segala dosanya insyaallah Bismillahirrahmanirrahim Semalam kita cerita tentang Perawatan bat nazri adalah di antaranya Tidaklah kita mengembirakan isteri di rumah nombor 2 dan hari ini kita masuk nombor 3 adalah tidaklah kita bersifatkan betamak tamak dalam kehidupan kita Betamak, tamak arab tamak ni tidak tidak terlalu berkeinginan terhadap orang haram tadi. Ha. Tidaklah kita bersifatkan tidak tamak terhadap orang haram. Seorang salik perlu beberapa kali perlu fikir dalam hatinya bahawa aku sama sekali tidak akan mahu memarahkan, memurkakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dengan aku mengangkatkan pandangan aku kepada raya mahram setiap pandangan aku itu menyebabkan aku terjauh daripada mahbub hakiki aku ni Allah Subhanahu wa taala sedangkan setiap pemesongan mata aku daripada raya mahram setiap pemalingan mata aku daripada pemaling, daripada ghairah mahram itu setiap pemalingan itu aku akan mendapat kurup penghampiran diri kepada mahbub hakiki yakni Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian aku mahu merebut ...kurup penghampiran diri kepada Allah Subhanahu wa taala daripada Allah Subhanahu wa taala. Aku telah pun bertaubat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala daripada menumpukan pandangan kepada orang yang mahram. Lalu sekiranya di depan aku lalu seorang wanita yang tanpa purdah, tanpa menutup aurat yang betul, maka tidak ada lagi sebarang tamak keinginan yang meluak-luak untuk aku memandangnya. Tak kira lah wanita yang tadi lalu di depan aku seorang yang kurus, seorang yang gemuk, seorang yang mata biru, mata hijau, seorang yang bertubuh kenek ataupun tubuh gemuk ha. sama ada apa saja jenis bentuk wanita tadi hmm. ini adalah sebenarnya bukan untuk aku yang untuk aku di rumah aku itu jadi bila mana aku tidak mahu menunaikan matlak keinginan diri aku jadi apa perlu aku memandang wanita tadi ha, kita semakkan fikiran macam ni tak kisahlah lepas ni siapa saja lalu di depan aku, cantik ke, hodoh ke, mata biru ke, mata hijau ke, kan, tubuh langsing ke, tubuh gasing ke, tak kisahlah, aku tak mahu lihat. Kenapa aku tidak ada tujuan dan cita-cita kepadanya, maka kenapa lagi faedah aku nak melihatnya? Dan bilamana kita melalui di kawasan bazar-pasar-pasar pasar dan sebagainya, ketika mana nafsu kita berkeinginan untuk melihat kepada ghair mahram, Maka waktu itu fauran dengan segera kita perlu sematkan khialan atau fikiran dalam hati kita berkali-kali bahawa aku tidak berkeinginan kepadanya. Aku tidak berhajat kepadanya. Kita mungkin berpengalaman ketika mana kita berada dalam bas ataupun di stesen bas, tunggu bas datang dan sebagainya. Kalaulah datang lelaki duduk di sebelah seat kita dalam bas sebagainya. Maka kita tak rasa apa-apa. Tak ada rasa karen apa-apa pun. Tapi kalau di sebelah seat kita itu wanita ghair mahram duduk di tepi kita, menyebabkan zihin kita muntasyir. Fikiran kita akan menjadi intashar. Berkecamuk habis dah. Maka kita mula fikir berkenaan dengannya. Kenapa jadi demikian? Kerana nafsu kita masih tamak terhadap ghair mahram tadi. Kalau kita dah potong awal-awal, aku tidak bertamak berkeinginan ke terhadap ghair mahram, tak kisahlah siapa mari duduk tepi aku Aku tidak akan ada apa-apa kesan lagi Siapa sekalipun duduk di tepi aku Kalau sekiranya di seat yang sama datang wanita tua duduk tepi kita Maka kita tidak akan hiraukannya ha, Maka kalau ada keadaan ini Maka ini merupakan subut bukti bahawa Nafsu kita masih dipenuhi dengan khabathat Dengan najis dengan keburukan dan sebagainya. Hmm. Nah, kalau orang lelaki mari duduk tepi kita tak ada rasa apa. Tapi kalau khair, mahu orang perempuan mari duduk tepi kita dalam bas, maka zihin kita akan intisar, berkecamuk, duk fikir gini mari nak duduk tak senang, nak tidur tak senang, nak uh, nak celik tak senang. Kalau orang lelaki, kalau orang tua, perempuan tua duduk tepi pun tak ada rasa apa. Nah, tapi kalau kalaulah ada perasaan perubahan itu, perubahan perasaan itu, makna nafsu kita masih dipenuhi dengan khabasat. Maka hendaklah kita secara iradatannya secara keinginan dalam hati kita kita kena jauh cuba untuk jauhkan daripada perkara ini. Dan pada waktu malam pada akhir malamnya bahagian malamnya kita bangun solat tahajud kepada Allah Subhanahu Wa Taala doa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala wahai Malik engkau hilangkanlah perasaan tamak dalam diriku terhadap ghair mahram. Wahai zat yang mana di dua celah jarinya ter terletak hati hati manusia wahai Allah kau buanglah perasaan tamak terhadap orang mahram daripada hati aku ya Allah jadikanlah hati aku ni melihat غير mahram dengan melihat dinding tidak ada bezanya ha, minta pada Allah ya Allah jadikanlah aku ni seorang yang mana melihat wanita ghaib mahram dengan melihat dinding ini tidak ada beza bagi aku. Maka dengan berkat kita minta pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan zahirkan kepada kita dalam beberapa hari saja. Kita usaha secara ikhtiar zahir kita dan malamnya kita bangun menangis-nangis minta pada Allah Subhanahu Wa Taala pertolongan madad kepada Allah Subhanahu Wa Taala allah Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan kita Nombor empat, cara kita nak mengelakkan diri daripada pandangan yang buruk. Nombor empat adalah, kita hendaklah tasawurkan keindahan dan ke kecantikan hur'ain bidadari syurga ketika mana kita memandang. Ketika mana nafsu kita berhajat untuk melihat kepada raya mahram, hendaklah seorang salik mengkhayalkan dalam hatinya tentang keindahan, kehebatan, kecantikan hur'ain bidadari. Contohnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman tentang kehebatan bidadari ini, kecantikannya. Hurum maksuratun fil khiyam. Hur yakni bidadari yang mana tersimpan rapi di dalam kemah-kemah di syurga kelak. Bayangkan tersimpan rapi di tempat simpan bidadari sedang menunggu kita. Qasiratut tarf bidadari yang mana sentiasa memandang ke bawah yakni pandangan yang sentiasa Ha, lihat ke bawah qasiratu tarf lam yatmithun insun qablahum wala jan bidadari yang mana tak pernah disentuh sebelum itu baik oleh mana-mana manusia walaupun hatta mana-mana jin ha. yakni bidadari yang cantik tersimpan rapi sentiasa pandangan tunduk ke bawah pandangan malu dan wanita yang mana tak pernah disentuh oleh baik jin ataupun manusia azwajul mutahharah <coughs> zawaj mutahharatun yakni isteri-isteri kita di di syurga kelah adalah mutahharah yang mana bersih suci kaannahun wal marjan, seolah-olah mereka ini adalah mutiara daripada yakut dan marjan melalui ayat-ayat al-Quran begini kita tasawur gambarkan kehebatan keindahan bidadari dalam syurga berbanding wanita gharim haram yang kita lihat tadi maka dengan kita tasawur gambarkan sifat-sifat yang indah hurain tadi kan maka kita gambarkan juga di depan kita ini orang mahram yang kita pandang yang kita lihat ini mereka ini tidak lepas daripada keluar haid dan kadang-kadang keluar bau daripada badan dan mereka ini tidak terlepas daripada haid dan nifas kan setiap hari beberapa kali berkat bertakazakan untuk kencing dan berak kan keluar kekotoran daripada perut mereka kadang-kadang membersihkan air hidung mereka dan di mulut mereka ada keluar apa itu kehok dan sebagainya kan dan kadang-kadang keluar peluh yang busuk ha, di atas kepala mereka kan kalau cari jumpa dua tiga ekor gutu yang kecil Kan kalau tak mandi 2 3 hari akan keluar bau busuk. Kalau tak gosok gigi maka akan keluar busuk daripada mulut. Kalau sakit ha kalaulah dia sakit tak berapa hari ha, wajah akan jadi apa? Wajah akan jadi kuruh kering. Kan kusuk masai dan sebagainya dan sekiranya wanita tadi kalau dah tua nanti maka akan timbul keduk-keduk di mukanya. Kan akan hilang gigi-gigi akan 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 akan, akan tercabut kan tinggal gusi kan pet me anai lagi apa apa ni di perut-perut tidak ada lagi akan timbul keduk-keduk dan sebagainya kemudian belakang akan semakin bongkok berjalan dengan bongkok hmm. dan kalau bercakap pun kalau bercakap pun suara tidak akan jelas tergagak-gagak bercakap dan kalau ada bahagian yang tersembunyi kalau tak tak dibersihkan dengan betul maka dia akan jadi kotor dan wanita yang hormat tadi setiap masa setiap ketika sebenarnya sedang sedang mengandungkan apa itu nanah kencing najis dalam perutnya dibawa ke sana kemari itu hakikat wanita di dunia bila kita gambarkan begitu melihat para wanita bila kita gambarkan akan kecacatan wanita di dunia ini dan sebaliknya kita gambar tasawurkan keindahan kesempurnaan hur ain bila dari di syurga maka dengan sendirinya tamak keinginan dalam hati kita untuk melihat orang mahram akan terlenyap sedikit demi sedikit jadi bila kita gambarkan begitu adakah perlu aku menumpukan pandangan kepada wanita macam ini Adakah aku sanggup memurkakan Rab aku untuk melihat wanita yang sebegini saja? Adakah aku perlu memahrumkan diri aku daripada mendapat nikmat beda dari di syurga kerana melihat wanita sebegini? Ha, oh, Hur'ain, wanita di syurga yang mana sentiasa dara dan sentiasa bergema lapan seperti mana mutiara dan setiap hisah, hisah bahagian daripada tubuh badannya keluar bauan yang seber, semerbak wangi dan sentiasa bersih dan suci kalaulah diludahkan dalam air laut dan air laut yang masin akan bertukar menjadi manis kalau diletakkan anak jarinya di bawah aras dan matahari yang ada hari ini akan menjadi malap cahaya daripada bidadari tadi hmm. kalaulah wanita syurga tadi mereka senyum dan cuba bercakap Oh, menyebabkan uh, mayat yang mati pun akan hidup balik. Uh, maka wanita syurga ini, bidadari ini yang mana tidak ada mana-mana tangan yang pernah menyentuhnya. Dan di dalam hatinya sentiasa ada muhabbah cinta kepada penghuni syurga. Hmm. Hmm. Dan wanita yang mana syurga tadi, yakni bidadari tadi, uh, yang tidak pernah sakit, tidak pernah tua, ha, tidak pernah kencing berak dan sebagainya dan suaminya dan sentiasa duduk setia menunggu suaminya di syurga Allahu akbar ha. Jadi dengan sempurnanya wanita syurga bidadari yang hasin lagi jamin yang sempurna sebegini adakah mahu lagi aku mengungkap mengangkat menumpukan pandangan aku pada orang-orang yang mana disebabkan aku memandang orang mahram tadi, aku akan termahrum daripada nikmat-nikmat sebegini. Siapakah yang berakal? Siapakah yang berakal yang akan memahrumkan dirinya untuk mendapat nikmat sebegini? Semata-mata nak melihat orang mahram mahrum atas dunia ini. Jadi, di dunia ini, wanita yang solehah di dunia ini adalah isterinya dan di hari akhirat nanti akan menjadi hurain bidadari untuk diriku dan aku tidak akan ada lagi perasaan tamak terhadap wanita-wanita yang berpusing-pusing berpeleseran bersiaran di bazar-bazar dan di mana saja aku akan seboleh mungkin akan mengelakkan pandangan aku daripada orang mahram dan aku akan Merebakkan Tuhan aku. Supaya aku berhak untuk mendapat. Quran di syurga kelak. Boleh insyaAllah. Siapa sedia untuk. Masuk syurga. Dapat bidadari. Cuba komen. Siapa nak masuk syurga. Siapa nak masuk syurga. Dan dapat bidadari. Di syurga kelak. Cuba komen siapa nak. Berapa orang nak. Hmm. Bukan berapa orang nak. Ada satu cerita. Di sekolah tak nak dengar cerita. Cikgu dia cerita tentang kehebatan bidadari dalam syurga. Macam saya cerita tadi kepada anak-anak darjah -anak 4 lejah dan 5. Kan, akhir sekali cikgu tazkirah macam itulah, okay, "Siapa orang nak masuk syurga?" Siapa nak pergi syurga? Siapa nak masuk syurga? Semua angkat tangan, melainkan seorang saja. Kan, bila ditanya, "Kenapa kamu tak angkat tangan? Tak masuk tak nak masuk syurga?" Dia kata, "Tak boleh, mak mak, mak dah pesan tadi pergi sekolah terus balik rumah." jangan pergi mana-mana. Jadi saya tak nak masuk syurga, nak balik rumah dulu. Ha, jadi tuan-tuan yang tak angkat tangan yang tak nak ni mungkin nak balik rumah dulu kok, tak nak masuk syurga. Ha. Okey, kita sambung lagi. Masya-Allah, semoga Allah Taala kabul kehendak tuan-tuan. Semoga Allah terima. Kalau lima Hendaklah kita gambarkan kita akan termahrum gambarkan kemahruman kita daripada melihat Allah Subhanahu wa taala di syurga ruyatullah. Maksud satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam penduduk-penduduk syurga nanti Allah Subhanahu wa taala akan bagi satu nikmat yang kemuncaknya dalam syurga lebih nikmat lebih kemuncak daripada nikmat melihat bidadari dan bersama dengan bidadari iaitu nikmat ruyatullah melihat Allah Subhanahu wa taala syurga di syurga kelak semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Ada setengah orang yang mana dia dapat sekali saja melihat Allah. Ada setengah orang yang mana setahun sekali dia melihat Allah. Ada setengah orang yang mana setiap bulan saja dia dapat melihat Allah. Ada setengah orang yang mana setiap minggu hari Jumaat dia akan melihat Allah dan ada setengah orang yang mana setiap hari dia akan melihat Allah dan ada juga sesetengah orang yang mana di dunia dulu dia buta, dia dilahirkan buta dan dia menjalani kehidupan dengan penuh soleh dan takwa dan sabar dan syukur maka dia akan mendapat saadah peluang yang baik bahawa orang ini setiap masa dan setiap ketika akan diberi nikmat ru'yatullah melihat Allah Subhanahu wa taala atah di syurga kelak Allah taala akan berfirman ini adalah hamba-ku yang mana di dunia dulu dia tidak pernah menumpukan pandangannya kepada ghairu mahram dan orang ini bila mana saja dia mahu dia akan dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan anwar. Ba'dul ba ulama telah menulis bahawa siapa barang siapa di atas dunia ini demi mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala dia sentiasa menjaga pandangan dia daripada ghair mahram maka Allah Subhanahu wa taala pada syurga pada hari, di syurga kelak setiap pandangannya jadi setiap pandangan yang yang, dialihkan pandangan daripada Rai tadi sebagai gantinya Allah Subhanahu Wa Taala setiap kali dia mengalihkan pandangan daripada Rai kepada benda lain setiap kali itu Allah Subhanahu Wa Taala akan beri nikmat kepada dia untuk melihat kecantikan keindahan wajah Allah Subhanahu Wa Taala di syurga kelak. Hmm. Maka seorang salik sepatutnya dia hendaklah muraqabahkan perkara ini. Jadi dia renungkan perkara ini dan dia perlu fahamkan hatinya bahawa Setiap saat disebabkan aku tak jaga mata aku Maka dengan sebab itu aku akan termahrum daripada Ru'yatullah melihat Allah SWT Jadi kenapa aku perlu memahrumkan diri aku Menafikan diri aku daripada melihat Allah SWT di syurga kelak Jadi kalau kita mahu Mata kita ni setiap masa, setiap ketika dapat Ru'yatullah di dunia ini hendaklah kita elakkan setiap kali peluang mata kita untuk melihat ghair mahram setiap kali itulah kita pesongkan pandangan mata kita kepada perkara lain dengan maksud untuk menunaikan perintah Allah dalam ayat al-Quran kullil mu'minina yazuna yaghzun min absarihim Qayyim rahmatullah alaihi telah menulis di syurga kelak ganjaran kepada amal itu mengikut jenis amal itu tersendiri. Oleh demikian, barang siapa Hmm. Barang siapa yang mengalihkan pandangannya daripada gaya muhram di atas dunia dulu, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi nikmat kepadanya, saadah kepadanya, ru'yatullah, melihat Allah di syurga kelak. Maka seorang salik itu hendaklah sentiasa mengelakkan diri daripada memandang gaya mahram supaya Allah Subhanahu supaya mereka layak dan mereka apa itu orang panggil mereka itu berhak untuk mendapat ru'yatullah di syurga kelak. Dan yang terakhir tajuk malam ini adalah Nomor enam adalah hendaklah kita mentasawurkan Ibu kita dan anak perempuan kita Nafsu manusia ini Bila mana dia hendak melihat goreng mohoram wanita goreng mohoram dengan perasaan nafsu syahwat maka dengan segera kita tasawur ini yani kita gambarkan dalam hati kita tentang ibu dan anak perempuan kita kita fikirkan berkenaan dengan mereka bahawa uh, ibu kita anak kita itu uh, betapa kita mempunyai hubungan yang muqaddas hubungan yang suci dengan mereka uh, sehingga kan nafsu nafsaniat kita akan hilang bila mana bersama mereka. Kan? Dengan ibu kita, dengan anak kita, kakak perempuan. Dia tak ada lenyap, hilang. Nafsu syawat akan hilang bila bersama mereka. Seperti mana kita simbahkan air di atas api, maka nyalaan api itu akan padam dengan tersendiri. Hmm. Demikian juga kita perlu latihkan. Bila mana kita duduk dengan orang-orang sebagainya, kita anggap mereka itu ibu kita, kita anggap mereka itu apa itu anak perempuan kita maka tak sepatutnya kita melihat mereka dengan pandangan syahwat itu maksudnya wallahu taala alam insyaallah esok kita sambung lagi tentang rawatan yang terakhir ada dua, tiga, empat tips lagi sebelum kita uh, khatamkan kitab Bad nazri ini bi fadlillah taala insyaallah dan lepas tu insya Allah kita tengok mesyuarat Tengok kitab mana yang sesuai untuk kita baca lagi Kalau tuan berminatlah, lah Nak sambung kitab lagi Kalau tak minat cukup setakat ini saja Tuan-tuan banyak kitab khatam kan Tak perlu banyak kitab lagi khatam Tak gitu tuan-tuan Insya Allah semudah-mudah Allah SWT selamatkan kita Allah SWT hindarkan kita daripada melihat Maharam Allah Apa yang diharamkan Allah SWT untuk kita lihatnya وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين